Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Filem Nasional FINAS, Ahmad Idhan Ahmad Nazri menafikan dakwaan pihaknya bersetuju menampilkan Fatah Amin bersama Nur Fazura di pentas ketika penyampaian Trofi Anugerah Khas Juri Festival Filem Malaysia ke-30 FFM 30 Sabtu lalu. Mengakui terkejut dengan berita itu, Ahmad Idhan memohon penjelasan daripada pihak yang bertanggungjawab. Tambahnya, sebagai acara bertaraf nasional, badan penyiar terpabit sepatutnya lebih peka dan tidak melakukan sesuatu mengikut suka hati sehingga mencalarkan reputasi festival berkenaan. Dalam pada itu, Ahmad Idham turut mengharapkan persengketaan antara Hans dan Fazura tidak berlarutan.